Hai, apa kabar? Hai. Hello. Halo, assalamualaikum. Apa khabar semua? Sin, kau jangan, Sin. Kau jangan buat hal, Sin. Aduh, aku tak nak gelak. Malam ni ada perkara yang buatkan saya bahagia dan happy. Itu saya rasa saya happy. Saya nak gelak. Aduh. Sin. Kau kau hajar sini. Like guys. Oh, Ron, jangan over. Aduh. Ron, jangan kacau. Kita try kacau Ron, tengok dulu. Apa? Ron, kamisan. Hai, tu tanam jagung ke kat dada tu? Mana dada ni? Ha? Bukan, dada ni apa ni? Musim menuai. Musim menuai? Tak sampai lagi. Kat mana bosku? Rumah bosku. Bosku kat mana? Rumah. Ha? Rumah. Kat rumah? Ha-ha. Masa balik macam tak malu je? Ha? Masa macam tak malu je? Memang kita tak malu lah. Malu apa? Aduh, kat rumah. Kenapa mak dengan bapak saya kahwin dengan hari hari pernikahan hari tarikh sama? Bodohlah diorang ni tu alah. Aku pun kena tau. Tak apa-apa soalan. Kenapa mak dengan bapak saya kahwin pada hari yang sama? Tak boleh nak jawab, boh. Boh, tak boleh jawab, boh. Tak boleh jawab, boh. Yeah. Itu baru BBB, boh. Cuba BBB. Buah kaki, buah kaki, buah kaki, eh. Tapi yang esok, kenapa berak esok okok tu sedap? Takkan esok gam kot. Memang tahi tak keluar. Tahi keluar pun lembut je, rasa lembut je kena gam kan. Tahi nak keluar pun lama kan sampai. Buah kaki, buah kaki, buah Mana dia, buah? Saya kat rumah, buah. Saya nak tidur dah besok pukul 10 pagi, Abang Mufadil. Shooting. Abang Lung. Bo, buat duit, bo. Nak buat duit, nak buat injil. Tak nak panggil abangah ke? Apa dia? Tak nak panggil abangah ke? Ada insyaAllah. Nanti kita tanya Datuk Yusuf Aslam. Tok, ada Tok? Ada Zahan, ada. Untuk panggil Ron abangah. Memang ada. Untuk Ron memang ada. Ron watak apa, Datuk? Untuk Ron, kita watak Toron. Toron. Okay, boh. Selamat malam, boh. Love you, boh. Take care. Itu dia Ron Kamisan, sahabat saya tu. Orang kuat saya tu. Watak Ron ialah Toron. Toron Kamisan. Aduh. Kenapalah korang ni tak tidur ni? Saya nak tidur, tapi malam. Zuki, kau diam, Zuki. Zuki, kau diam. Zuki ni, aku panggil dia kan. Kita seru Zuki. Bismillahirrahmanirrahim. Kita seru Zuki. Zuki Kamisan. Eh, kenapa kau tak tidur? Eh, kata nak ride kan, Ailah. Tadi dah tanya soalan kan, saya tak jawab. Lalu, alam masih muda. Tadi macam ni orang lemah toki, bro. Pakai baju ketak tu. Pakai tu, nampak? Mana orang pakai dah baju? bulu dada tu. Itu bukan bulu dada. Ini teddy bear. Teddy bear? Kat mana? Rumah. Eh, asal gelap macam tu lah. Gelap macam tu lah. Vitek tebu. Kau macam dah. Terus sekali gelap. Ki, asal tak ajak syuting sekali? Eh, nak join ke?
Eh tak ada. Nak jumpa apa? Part 2. Part 2. Part 2 kelakar lah. Part 2 eh. Okay boleh. InsyaAllah nanti. Kita lah part 2. Kisah lah budak-budak tu semua. Best, best. Korang punya video best. Alright, alright, alright. Awak nak jadi director ke? Nak. Teringin tu. Teringin nak jadi director. Dekat company Maiden ada. Director. Punchline. Tak expect langsung. Maiden siap. Maiden yang kecil tu, bukan Maiden besar tu. Oi, jangan angkat tinggi sangat tu, tangan tu. Turun masuk. Eh, sorry. Sorry lah. Kak, awak punya rumah kat mana? Eh, siapa tu? Sentul. Tu siapa tu? Anak-anak. Eh, awak dah kahwin ke? Dah. Habis. Bila kahwin, bro? Follower berkurangan. Oi. Tolak sikit anak tolak sikit. Nanti pergi tepi sayang. Papa ada urusan ni. Hey! Okay. Okay lah. Tu. Cerita apa tu? Biru-biru je gambar tu? Apa? Cerita apa tu? Macam pink-pink merah je gambar tu. Itu Didi and Friend. Oh, Didi and Friend. Ingat cerita apa tadi. Kalau merah-merah pink tu bahaya tau. Selalu orang tak buka lah TV. Yelah, mana tahu. Ini tidur. Orang ni orang. Orang ni so. Orang tu orang. Orang. Kenapa sayang? Hey. Hai. Siapa tu? Bye-bye. Dadang, kita nak tarik sekabut tengok muka Papa tu. Oi, Papa Roger eh, bang. Okay, thank you, bang. Nanti halo eh. Baik. Ya, itu dia Zuki pun sahabat saya. Ron Kamisan. Ron Kamisan pun sahabat saya tu. Orang kuat saya kat KL ni. Kalau tak ada Ron, KL ni tak cool tau. Ron, dia menguasai KL. Kalau ada apa-apa yang berlaku di KKL, tanya Ron. Semua dia tahu. Kalau perempuan, jangan. Dia tahu Ron. Okeylah. saya nak tidur ni. Dah lewat dah pun. Besok 10 pagi, saya punya call time. Untuk Abang Mufadir 3. Doakan terbaik. Surprise untuk korang. Isi Mizal ada lagi. Sambilan Padi 3. Johan Raja Lawak pun ada. Untuk Abang Padi 3. Jadi kau doakan yang terbaik untuk saya. Doakan terbaik untuk Ron. Doakan terbaik untuk Pak Duan. Okay guys, I love you so much. Thank you untuk live bersama saya malam-malam begini. Besok shooting dekat istana. Nak datang ke mi? Nak datang nanti share location eh. Datang eh. Alright. Istana Negara. Istana Lama. Tak tahu kat mana. Dia beritahu di location. Guys. Jom kita tidur. Semua. I love you so much guys. Good night. Kepada peminat-peminat saya. Good night. Bye-bye.